嗯。Yo Yo terus saja bersama dengan narasumber yang telah kita bawa ke studio pada hari ini yang mulia puan Nur Atika binti Haji Sapar merupakan seorang psikologis klinikal perkhidmatan psikologi klinikal Kementerian Kesihatan. Apakah kita sapa beliau terlebih dahulu? Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabarnya hari ini? Alhamdulillah sihat. Apa Alhamdulillah. khabar Nur Nadira sama mama? Alhamdulillah kami di sini sihat sahaja. Apalagi ada narasumber kita ni yang baru pertama kali yeah. datang ke studio <laughs> rasa nya uh, hmm. terutama sekali dengan topik yang dikongsikan mengenai dengan trauma dan kesihatan mental ini dan kami juga difahamkan bulan Jun ini adalah bulan kesedaran gangguan stres pasca trauma ataupun dalam bahasa Inggerisnya PTSD kan hmm. jadi mungkin uh, puan di kesempatan ini di pertemuan hmm. kita dapat mengongsikan apa sebenarnya dimaksudkan dengan trauma seringkali kita dengar tapi mungkin ada uh, penjelasan yang diberikan mengenai dengan trauma ini silakan okey uh, bismillahirrahmanirrahim Rabbi Shahli Sadri wa Yasirli Amri wa Hlul Uqdatan Bila Sani Afqahu Qawli Surah Allah Al-Azim walaikumussalam. Okey. So tadi em um, soalannya ialah untuk membincangkan tentang trauma. Ha? Jadi topik yang kita ni bawakan hari ini seperti nona Nadira cakap tadi ialah sempena bulan kesedaran uh, gangguan pasca trauma ataupun lebih dikenali sebagai PTSD Awareness Month. So mm -hmm. ia disambut setiap bulan Jun. Okey. So sebab, uh, since uh, PTSD ni lebih dikenali orang ramai macam selalu kita ni cakap PTSD eh macam ah uh, so saya akan menggunakan terma PTSD inilah uh -huh. sepanjang perbualan ini. Baiklah. Okey. Uh, jadi sebelum kita ni memulakan perbincangan hari ini, uh, terlebih dahulu saya menyatakan mengenai trigger warning. So maksudnya perbincangan tentang trauma ini mungkin akan menyebabkan rasa tidak nyaman atau mungkin rasa tekanan kepada seseorang individu yang telah melalui trauma. Jadinya jika ah uh, habis kita memulakan Uh, sokongan emosi boleh menghubungi talian harapan atau helpline 145 untuk mendapatkan bantuan emosi. Mm -hmm. Okey. jadi um, sebelum kita berbincang dengan PTSD ini dulu, terlebih dahulu saya mungkin mendefinisikan apa arti trauma ni. Okay, um, jadi macam selalu kita ni dengar ni di sekeliling tani trauma ni macam eh trauma kue, bakas atau tu terjadi mm. kan. Uh, jadi um, definisi trauma ni ialah satu kejadian yang kita ni anggap berbahaya atau mengancam diri seseorang itu dan um, kesannya boleh berpanjangan kepada uh -huh. seseorang individu atau ya jadi macam menurut kajian yang dijalankan oleh Pusat National PTSD di US atau National Center for PTSD kira-kira dalam 60% daripada lelaki dan 50% daripada perempuan wanita um, akan mengalami peristiwa traumatik dalam hidup mereka. Mm -hmm. So, when kita ni cakap pasal peristiwa traumatik ni, selalu macam terlintas dalam fikiran kita Macam, apa kan tu peristiwa traumatik kan tu? Ya. So, macam peristiwa traumatik ni, contohnya ada banyak lah. Ha? So, not limited to macam kemalangan yang serius, bencana alam, peperangan so semua event satu boleh menyebabkan rasa trauma mm -hmm. um, selain daripada tu juga mungkin macam jika seseorang itu hidup dalam um, keadaan tertekan seperti adanya keganasan rumah tangga penderaan dan kes buli juga boleh menimbulkan trauma dalam seseorang itu. Okay. Hmm. Kami ingin mengetahui lebih lanjut juga bagi seseorang yang mempunyai masalah trauma. Kita ni dengarkan hmm. trauma ke trauma ke tapi hmm. apa perbezaannya dengan seseorang yang benar-benar merasa trauma tersebut? Mungkin dapat dijelaskan lebih lanjut. Hmm. Okey, so macam trauma ini, ya um, macam memang setelah kejadian traumatik atau seseorang itu mungkin akan normal bagi orang kalau orang mengalami gejala-gejala seperti ya you know, reaksi emosi dan fizikal. Mm -hmm. So reaksi dan emosi fizikal ni boleh joya sekaja, boleh joya lama mm -hmm. itu, ah. So ada yang bertahan selama bertahun-tahun. So macam reaksi yang normal yang boleh dilalui oleh individu setelah trauma itu ialah seperti um reaksi emosi macam perasaan beruri mm. atau sedih, perubahan selera makan dan perubahan tidur. And then kesannya juga macam um, mereka mungkin akan mengalami fikiran terganggu, mm. macam um you know kenapa kan ini terjadi pada saya? Why me? Mm -hmm. uh, so itu adalah reaksi normal lah ha, yang boleh dilalui oleh seorang yang mengalami trauma. Jadi um orang yang macam mengalami trauma saja boleh um merasa anxiety mm -hmm. yang berpanjangan, resah. Mm -hmm. oh, rasa resah, gelisah atau sering macam rasa berjaga-jaga, takut kejadian yang sama akan berulang. Dan ya boleh reaksi trauma ni juga boleh memberi kesan keseluruhan kepada kehidupan. Mm -hmm. Macam dalam dari segi um, relationship dalam keluarga, mm -hmm. pekerjaan yeah. dan perubahan dalam rutin seharian. Tapi tadi soalannya ialah macam mana kita dimusnahkan dia trauma hmm. benar ataupun trauma, dan itulah ha yang yeah. macam teruk. So as I mentioned tadi gejala-gejala yang dimention macam reaksi emosi, fizikal ini adalah normal. Hmm. Ianya hmm. macam boleh membantu kita ni untuk memproses kejadian yang berlaku itu. So hmm. reaksi itu biasa berlaku lah ha. Um, tapi bagi sesetengah individu Gejala ni boleh ya beransur macam berkurangan dalam mm -hmm. masa yang singkat. Mm -hmm. uh, jadi macam jika uh, seseorang individu tu mengalami gejala-gejala reaksi tadi itu secara yeah. lebih kerap, lebih intens atau teruk ataupun lebih macam semakin berpanjangan, especially kalau yang lebih daripada sebulan, mm -hmm. uh, mereka berisiko untuk mengalami gejala PTSD atau gangguan stres pasca trauma itu. Hmm. Hmm. Jadi di sini kita ni berbincang mengenai dengan trauma dan kaitannya dalam kesihatan mental kita ni. Hmm. Uh, dan sebab itu jauh mungkin puan sendiri ada memberi trigger warning hmm. kerana mungkin bagi setengah individu ada akan hmm. merasa kurang selesa, hmm. akan merasa tertrigger hmm. so, ada tertrigger oh, warning namanya. Ter yeah. Tapi di sini ingin jauh ditanyakan apa sebenarnya kepentingan untuk kita ni memperbincangkan mengenai dengan trauma hmm. ini. Okay, so uh, salah satu ke kepentingan untuk membincangkan pasal trauma, that's why ada PTSD Awareness Month, mm. kan? Yang disambut setiap bulan Jun atau. So salah satunya ialah untuk spread awareness. Basically bagi kita ni untuk uh, memberi gambaran informasi, educate macam uh, mengspread ilmu tentang mm -hmm. trauma atau sebab trauma ini mungkin banyak orang yang salah faham mungkin yeah. ada yang macam mungkin self diagnose sebagai PTSD jadi it's important for us to know apa tu sebenarnya PTSD itu mm. so um, selain daripada itu trauma ni adalah satu topik yang susah untuk kita ni bincangkan ah yeah. macam ya barat bah tu rasanya mm. tekanan lepas mengalami trauma tu uh, jadi also macam ya barat sebabnya mungkin individu tu takut untuk Membuka topik pasal trauma atau mm -hmm. satu ialah mungkin kalau orang bercakap tentang trauma itu mungkin akan menimbulkan rasa macam takut yang maybe orang punya perasaan semasa mengalami insiden traumatik atau mm -hmm. akan berulang kembali macam they will feel it again ataupun mungkin mereka takut sebab kalau orang cakap pasal trauma itu orang akan breakdown mm -hmm. ataupun susahlah untuk pulih kembali Betul. to get back up. Itulah susahnya kenapa dan juga mungkin ada stigma masih pasal tadi hmm, bercakap betul. tentang trauma tu. So misalnya like seorang yang mengalami trauma tu kalau ia akan bercerita tentang trauma ataupun open up, orang takut mungkin orang pulang yang akan disalahkan hmm. ataupun takut pulang orang akan dianggap sebagai lemah. Sebab tu ada masih stigmanya lah takut open up pasal trauma. Tapi penting bagi kita ni untuk tahu macam Um, kalau kita ni bercakap mengenai trauma tu, ianya boleh menyebabkan mereka akan macam merasa terus terperangkap dalam peristiwa trauma tu dan sukar untuk memproses atau memberikan penjelasan kepada diri mereka tentang hmm. what happened during the trauma <coughs> apa itu. tu. So, semakin lama isu itu didiamkan atau tidak mendapatkan bantuan, semakin susah untuk um, individu itu pulih kepada hmm. you know asal mereka macam Susahlah bagi mereka untuk normal uh, mereka. keadaan normal, hmm. dan juga kepentingan bulan ini ialah for us untuk mem atau untuk memberikan kesedaran kepada orang ramai supaya kalau ada macam gejala ini, macam mengalami peristiwa trauma, untuk seek help, mendapatkan bantuan hmm. daripada pakar kesihatan mental, ataupun bagi orang yang terdekat yang tahu mungkin ahli keluarga atau kawan-kawan mereka mengalami macam peristiwa yang susah ini, hmm. traumatik ini untuk macam membantu mereka if kalau orang mau mendapatkan bantuan. Hmm. Baik. Pun mungkin juga dapat dikongsikan lebih lanjut ya. Hmm. Mungkin ada yang ingin ataupun ada kesempatan tadi untuk mendapatkan informasi-informasi begini. Gejala-gejala PTSD ini hmm. apa antaranya? Mungkin dapat lebih dijelaskan lagi. Mm. Okey, gejala PTSD tadi like I mention, kesan-kesan trauma ah hmm. yang normal. So kalau macam PTSD tu Um, orang yang bersikap mendapatkan PTSD itu ialah orang macam individu yang mengalami kesan trauma secara berpanjangan, mungkin lebih dari sebulan, mm -hmm. dan mungkin gejala tu semakin kerap, semakin teruk, intens ataupun berpanjangan. Jadinya uh, gejala PTSD itu usually ia muncul within tiga bulan setelah mm -hmm. insiden traumatik itu, mm -hmm. tapi kadang gejala PTSD ni indejo muncul setelah berbulan-bulan atau bertahun-tahun setelah kejadian tersebut. Jadi before uh, I mention pasal gejala PTSD ni, boleh um, I will mention um research menyatakan yang daripada National Center of PTSD di US, kira-kira 7 ke 8% of the population akan mengalami gejala PTSD di mm -hmm. hidup mereka. Mm -hmm. uh, tu di itulah research yang di US. So sebagai soalan yang ditanyakan tadi ialah apa itu gejala PTSD. Jadi antara antara gejala PTSD ialah Salah satunya ialah re-experiencing atau mm. um, maksudnya individu itu mengalami uh, peristiwa trauma seolah-olah ia berlaku lagi pada masa sekarang. Mm. You know macam, ya mungkin nampak semula kejadian atau merasa semula kejadian atau sesuatu so, yangnya dikenali juga sebagai flashback atau kilas mm. balik. Uh, selain daripada flashback, um, antara gejala yang re-experiencing, ini ialah juga mimpi buruk mengenai trauma itu. Mm. Mm. So, selain daripada tujuh gejala PTSD ialah avoidance. Maksudnya individu itu akan mengelak daripada mungkin pergi ke tempat kejadian mm -hmm. atau mengelak memori tentang kejadian ataupun apa saja aktiviti yang mengingatkan tentang kejadian traumatik. Mm -hmm. So, sebagai contoh, seorang mangsa yang mungkin sudah melalui ke, um, apa tu accident uh, jalan raya. dia okay, mungkin Um, akan mengelakkan diri daripada memandu, hmm, ataupun betul. mengelak daripada menggunakan jalan tempat kejadian. Mm -hmm. yeah. Selain daripada re-experiencing dan avoidance satu, ialah hypervigilance. vigilance. Yeah. Maksudnya macam sentiasa dalam keadaan berjaga-jaga yang tinggi. So mm -hmm. contohnya ialah macam merasa mudah terkejut, merasa kabak-kabak, macam mungkin merasa anxiety dan panic. So contohnya individu yang mengalami insiden traumatic atau boleh macam mudah terkejut oleh objek bau mm -hmm. dan apa saja yang mengingatkan mereka tentang trauma itu. Mm -hmm. So, ia boleh menyebabkan rasa panik. Ya. Yeah. Yeah. Oh, jadi mm. di sini dalam kita berbincang mengenai dengan trauma dan kesihatan mental mm. ini. indah dinafikan mungkin ada saja orang sekeliling kita ni yang mengalami mm. ataupun yang menderita daripada PTSD ini sendiri. Mm. Puan setuju, Kenda. Kalau dikatakan orang biasa yang tidak mempunyai apa-apa kualifikasi ataupun kapasiti hmm. untuk mendengar luahan mereka punya PTSD ini, hmm. uh, Inda sepatutnya mengendalikan trauma tersebut hmm. ataupun bagaimana caranya kalau sekiranya kita mengetahui orang sekeliling hmm. yang ada trauma hmm. tapi bagaimanakah cara untuk kita menghulurkan bantuan hmm. bagaimana cara untuk kita menolong hmm. dan apakah جو cara-cara yang terbaik sebenarnya untuk mengendalikan trauma ini hmm okey tadi soalannya macam se macam melalui pemahaman saya ialah satu kalau orang yang tidak ada qualification yang betul hmm. untuk mengendali trauma ni Jadinya, dan um, soalan kedua ialah kalau orang biasa saja boleh macam mana menghulurkan hmm, bantuan. Betul. Okay, so I think I will touch on yang the first one dulu. Macam orang biasa macam mana untuk menghulurkan bantuan itulah. Mm -hmm. ha. So, dalam bulan kesedaran um, PTSD ini sudah macam dimention ada gejala-gejala trauma yeah. and it happens. Mungkin kesannya tu ada yang, uh, yang itulah lepas trauma and then boleh menjadi PTSD. Jadinya, um, apa tu macam biasanya cara mengendali trauma bagi orang yang telah mengalami trauma ini um, is for them untuk macam mendapatkan sokongan daripada orang yang mereka trust. Hmm. Maksudnya macam uh, untuk uh, sokongan daripada orang yang dari mereka mungkin macam merasa boleh memahami diri mereka, mm -hmm. boleh memberi bantuan macam ahli keluarga terdekat atau kawan-kawan lah, yeah. dapat. So, it doesn't mean that mereka ni bercakap, mesti bercakap pasal trauma. Mm -hmm. Tapi boleh juga just to ask them macam untuk meminta bantuan dari segi rutin seharian, macam tu. Tapi kalau mereka akan cakap tentang trauma ni, boleh juga open up. Jadi, for them, orang yang kan membantu, menghulurkan bantuan ni, what they can do is mungkin mereka boleh membantu untuk mendengar, uh -huh. cuma tu dan membantu untuk meningkatkan motivasi individu yang mengalami trauma ini untuk mendapatkan bantuan daripada pakar kesihatan mental. Uh -huh. Ya, jadi like I said lah macam orang yang berkualifikasi. Maksudnya kalau untuk mendapatkan bantuan kepada pakar kesihatan mental lah ini ialah atulah macam untuk penilaian hmm. dan intervensi selanjutnya supaya mereka dapat macam pulihlah selanjutnya. Hmm. Baik tu antara pengurusan kita ni pada pagi ini ya trauma dan kesihatan hmm. mental. Memang kalau dilihat, ya ramai di antara kita ni sering kali menyebut trauma. Trauma punya hmm. pasal ni punya trauma tapi bagi kita ni biasa saja benda tu. Walhal sebenarnya bagi mereka mungkin mungkin ia satu perkara yang Terlalu besar bagi mereka. Antaranya Betul tadi telah pun dikonsisten oleh uh, Puan uh, Tika sendiri ya. Re-experiencing iaitu mengalami uh, kembali peristiwa trauma berkenaan mm -hmm. mengilas balik ataupun flashback hingga kan terbawa-bawa ke mimpi. Uh, ini kadang-kadang boleh dikatakan Memang satu perkara yang bahaya juga hmm, ya, kepada seseorang tersebut. Hmm. Dan kedua, uh, avoidance mengelakkan aktiviti atau tempat yang mengingatkan semula tentang trauma. Dan yang ketiga ini mungkin kebiasaan kita ni bagi mereka yang mengalami trauma seperti dikongsikan uh, apa kemalangan dan sebagainya, hyper vigilance ya. Hmm, ya sentiasa berada dalam keadaan berjaga-jaga yang tinggi. iaitu kita ni mudah terkejut, kabak-kabak perasaan panik. Hmm. Memang kita ni pun uh, ada juga ya trauma-trauma hmm. berkenaan dan sedikitlah hmm. apatah lagi mungkin yang Malangan tersebut dan masalah pemikiran dan mood perasaan sedih berpanjangan merasa putus asa hilang minat terhadap aktiviti dan hmm. untuk penjelasan lagi puan kita berikan kepada puan untuk lebih lanjut bagaimana ni caranya bagi seseorang orang itu mungkin dia mempunyai sebenarnya trauma hmm. tapi macam mana untuk ia mengawal dan juga mengendali trauma berkenaan. Hmm. okey jadi macam antara cara-cara yang Um, tips kira kan untuk mengendali trauma lah. The first thing to do ialah untuk beri masa untuk memproses trauma tersebut. Mm -hmm. Maksudnya setelah kejadian traumatik atau memang susah untuk kita ni lalui kan to. Jadinya disarankan macam untuk take things one at a time. Macam just know that reaction intense yang kita hadapi gejala itu adalah normal. Mm -hmm. Macam it's okay to feel that way. Buat perkara mengikut kemampuan dulu. Dan second ialah macam yang kita ni cakapkan tadi, mungkin boleh mendapatkan bantuan dari orang terdekat mm -hmm. macam orang tersayang, ahli keluarga, kawan rapat yang kita ni boleh trust, yang mungkin kita ni rasa boleh membantu tani macam selalu macam supportive our mm -hmm. kita ni, okay? So, biasa macam indah semestinya cakap lah macam open up pasal trauma tu kalau mm -hmm. belum ready, it's okay. Mm -hmm. Mungkin boleh that, that person yang dorang seek help from tu just to be there with them atau membantu daripada segi atulah rutin harian mm -hmm. macam tu And then, jika bersedia untuk bercakap open up tentang trauma tu, it's okay juga. Boleh bercakap lah tentang pengalaman dan perasaan dorang kepada orang yang trusted ni. And then selain daripada itu untuk diri sendiri juga ialah macam untuk mengkal baik dan menambah baiklah rutin harian. Maksudnya penjagaan diri macam self care, tidur secukupnya, mm -hmm. makan at on time, makan seimbang, berehat secukupnya, okay? And then seeking social support. Okay. Jadi, namun kalau perubahan emosi, reaksi fizikal, Berlanjutan daripada sebulan atau makin kerap atau makin berpanjangan, makin teruk, mm -hmm. benar disarankan untuk uh, mendapatkan bantuan daripada pakar kesihatan mm -hmm. mental. Mm -hmm. Jadi dari perkongsian ya. puan sendiri uh, kita mm. ni dapat melihat bukan saja ingin meningkatkan Uh, kesedaran mengenai dengan PTSD hmm. ini tapi hmm. mengetahui juga peka juga kalau sekiranya orang hmm. sekeliling hmm. menderita ataupun mengalami PTSD ini. Hmm, Jadi satu perkongsian betul. yang amat menarik, betul. amat bermanfaat, amat padat hmm. sekali, insya-Allah bermanfaat untuk penonton kita di luar sana mengenai dengan trauma dan kesehatan mental bersama dengan narasumber kita yang mulia puan Nur Atika binti Haji Sampar. Tapi pun terima kasih kami ucapkan rampai pagi dan terima kasih dan puan datang kemari. terima kasih kerana menjemput. Iya, ya, sama-sama. Uh, Insya-Allah. Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.